Bagaimana nak tahu majlis jemputan ke suatu tempat itu baharu? Majlis kahwin, tahlil dan sebagainya. Baik. Dia kata kita nak tahu duana. Bahawasanya majlis itu wajib atau tidak kita hadir. Baik. Bila sebut majlis, banyaklah majlis. Majlis itu apa? Tempat orang duduk ramai-ramai kumpul. Dia asalnya daripada perkataan jalsun. Maknanya duduk. Jalasa yajlisu. Julus. Duduk. Orang Arab ni dia nak kata tempat duduk, dia buh ming di depan. Jadi majlisun. Neh, ha, jadi isim, isim makan. Tempat orang duduk-duduk. Itu makna majlis. Okay? Majlis, majlis banyak kenduri. Kenduri kahwin, kenduri bertunang. Cerai-cerai biasa dah buat kenduri. Apa benda ni? Kenduri berkhatan, kenduri nak pergi Mekah. Kenduri apa benda ni, naik rumah. Kenduri arwah, betul tak? Dalam mazhab Syafi'i dan ulama yang sependapat dengan Imam Syafi'i dan mazhab Syafi'i, satu saja kenduri yang kalau jepuk wajib pergi. Hak lain sunat, iaitu kenduri kahwin. Okey, satu je walimah, walimatul urus. Kenduri urus tu pengantinlah. Kenduri kahwin saja kalau orang jepuk wajib pergi. Kenduri lain sunat pergi. Faham lagi ah? Ambil hak basic dulu. Okey. Kerana Nabi kata man du'ya il walimah falyatiha, barang siapa yang dipanggil pergi ke kenduri nikah maka wajib dia pergi. Ha, jelas lagi situ. Falyatiha itu pi'i amal. Al aslu fil amri yufidul wujubah. Kaedah kita asal kalau perintah membawa mana wajib dulu. Okey? Wajib hadir. Nampak? Ha, malainkan ada uzur. Ha, kalau uzur tak wajib lah. Contoh uzur tak ada kenderaan. Kita dah ulu takik, jepuk ngecang pula kengga. Mutus ikan tak ada. Tak wajib lagi. Faham lagi? Atau ada panggilan yang lebih terdahulu. Contoh kita ada dua ini. Nak Kuatang se, Sungatong se. Sungatong panggil dulu. Wajib lagi ke Sungatong. Faham? Itu dia boleh panggil uzur-uzur kenduri. Atau ada orang sakit. Nah, kita nak pergi, bini kita sakit, reboh tadi pakai kasut tumit tinggi, gelewak berbok jatuh tangga. Nah, bekok buku lali. Nah, kita jaga orang sakit, uzur tak pergi tak apa. Nah, lagi uzur, hujan lebat, kalau kita pergi berjeruk kita. Uzur atau angin ribut dan sebagainya. Okey? Maka fahamlah kita, lain daripada itu sunat kita hadir. Jadi bila dijemput wajib hadir, bila tak dijemput haram makan. Ingat eh, kalau kita pergi rumah kenduri orang kahwin, kita tak dijemput boleh pergi, tak boleh makan. Apa pergi? Pasal dekat dengan rumah kita. Kita nak balik kena lalu ke orang kenduri dulu. Nah, tengok orang kenduri ramai, kawan-kawan panggil, meh. Lama nak tengok apa-apa bunyi, kita takkan nak lari. Tuan rumah ada dalam tu sibuk salam kau piti. Faham? Kita dengan kawan panggil duduk tu kat kenduri tu. Tuan nak? Boleh makan? Tak boleh. Kerana tidak dijemput. Kalau makan, berdosa. Okey? Kena bayar ganti rugi. Kenduri tahlil boleh pergi. Tidak jemput kita, boleh pergi tahlil. Faham? Yang baik, keluar pada khilaf, beritahu tuan rumah, saya tidak dijemput, boleh tak saya makan? Tuan rumah kata, okey, tak boleh makan. Tak makan lah kita balik, bodoh nyanyi kita. Padang ke?